Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk. Pegawai Bukit Aman habiskan masa sejam ambil kenyataan hadi. Dua pegawai polis dari Bukit Aman menghabiskan masa kira-kira sejam di ibu pejabat PAS di Jalan Raja Laut, Kuala Lumpur untuk mengambil keterangan daripada Abdul Hadi Awang petang ini. Bagaimanapun, Presiden PAS itu tidak menemui wartawan yang menunggu bangunan berkenaan selepas sesi tersebut berakhir. Menurut setiausaha politik Abdul Hadi Syahir Sulaiman, kemudian memberitahu ahli Parlimen Marang Terbabit memberi kerjasama penuh kepada polis. PAS serah kepada Bukit Aman untuk tindakan selanjutnya, kata Syahrir. Dia yang juga ahli Parlimen Bacok memberitahu Abdul Hadi mengambil maklum mengenai penubuhan pasukan petugas khas yang menjalankan siasatan kes-kes melibatkan isu 3R di pihak Tuan Guru. Kami memberi komitmen untuk memberi kerjasama sepenuhnya, kata Syahir lagi. Abdul Hadi kini disiasat mengikut Seksyen 4 Kurungan 1 Akta Hasutan 1948 dan Akta Komunikasi dan Multimedia 1998 berhubung kenyataannya dan yang menyentuh Raja-Raja Melayu beberapa hari lalu. Kenyataan dibuat Abdul Hadi itu juga menarik perhatian Sultan Selangor, Sultan Sarafuddin Indonesia yang menzahirkan rasa amat duka cita baginda. Menurut Syahir, ada banyak soalan yang dikemukakan oleh pegawai penyiasat dalam pertemuan mereka dengan Abdul Hadi petang ini. Menjawab pertanyaan wartawan mengenai jumlah soalan yang dikemukakan kepada Abdul Hadi, Syahir menjawab soalan boleh tahan juga banyaknya, ada beberapa muka surat. Ditanya lanjut sama ada Abdul Hadi menjawab setiap soalan yang dikemukakan atau tidak, Syahir tidak memberi jawaban yang pasti, sebaliknya menegaskan pihaknya menyerahkan ia kepada Bukit Aman. Kita jawab kepada Bukit Aman, tapi Tuan Guru akan beri kerjasama sepenuhnya, katanya.